Kerajaan Negeri Perak terus berusaha membina kediaman mampu milik di seluruh negeri sebagai langkah pembangunan seimbang yang turut meliputi kawasan luar bandar. Dan bagi mencapai sasaran 10,000 kediaman menjelang 2018, 1,174 unit rumah sudah pun dilancarkan dalam fasa pertama pada Selasa. Projek Diaman Residensi dan Kasa Kayangan yang akan dibina di Meru Raya bakal menawarkan harga unit kediaman bermula RM145,000 hingga RM299,000 dengan keluasan 900 hingga 980 kaki persegi seunit. Kedua-dua projek itu adalah sebahagian daripada perancangan kerajaan negeri melalui Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP untuk membina lebih 5,400 rumah mampu milik di 11 kawasan bagi 2015. Dari segi pelaksanaan pelan perumahan Aman Jaya ini tidak hanya memberi tumpuan kepada satu-satu kawasan tertentu yang berdasarkan kepada pertumbuhan ekonomi semata-mata, tetapi juga kerajaan negeri telah pun membuat perancangan supaya ianya dapat diagihkan di seluruh kawasan di negeri Perak. Antara kawasan yang sedang dalam pertimbangan PKNP ialah Kampung Gajah, Malim Nawar dan Alur Pongsu di Bagan Serai.